sewaktu hari raya selalunya kita akan balik kampung. Okey, balik kampung. Selalunya kita naik kenderaan apa balik kampung? Kereta lagi? Motor. Motor lagi? Bas. Okey, sewaktu kita di jalan raya kita kena kenapa? Berhati-hati supaya tak aksiden. Okey, cuba kita lihat video ini. Cepat, boy. Kan lambat kita sampai ke kampung. Pakai tali pinggang. Utamakan keselamatan. Jangan bawa laju untuk sampai cepat. Atuk bawa pelan-pelan je. Sebab tu kena gerak awal. Nak buat sekejap, Tok? Semua dah. Air koko pun Atuk dah ada ni. Jauh ke kampung kita ni, Tok? Jauh. Dah sampai. Ini kan rumah Atuk? Inilah kampung kita. Pastikan selamat. Walaupun dekat. Okey, faham tak video tadi? Faham. Okey, kalau faham, cuba ceritakan dekat cikgu apa yang awak faham. Yang pertama? Okey, yang kedua? Okey, yang ketiga? Okey, very good. Tepuk semangat untuk semua. Okey. Oh ya, kalau kita bawa kereta tak boleh bawa laju nanti? Accident. Okey, siapa kat sini nak balik kampung kat tangan? Okey, ramainya nak balik kampung. Okey, semua bangun. Okey, sewaktu balik kampung, kita naik bas dengan kereta. Okey. Kita naik bas dan kereta. Okey, yang ni naik kereta. Okey, yang ni naik kereta. Okey, Idina naik bas. Okey, sewaktu kita balik kampung, menaiki kenderaan, kita kena bawa? Bawa laju ke perlahan? Okey, bawa perlahan. Okey, kalau kita nak balik kampung, kita rasa apa? Seronok dan gembira. Okey, cikgu nak pasang lagu dan kita nyanyi sama-sama. Okey, seronok tak nak balik kampung? Okey, kita nyanyi sama-sama. Okey, jom balik kampung. Okey, nyanyi. Tak ku rasa kena. Okey, kuat-kuat nyanyi. Okey, cepat. Okey, kuat-kuat nyanyi. Okey, bawa kereta perlahan-lahan. Boleh duduk.
Okey, boleh duduk. Okey, seronok tak balik kampung? Seronok. Okey, tepuk semangat. Okey, very good. Fizia. Okey. Cuba kita tengok kat depan ni. Okey, ini pakaian utama musim perayaan bagi kaum Melayu. Okey. Okey. Okey, cikgu nak tanya. Okey, kaum Melayu selalunya mereka pakai baju Melayu. Okey, baju Melayu dan okey. Masyarakat Melayu pakai baju Melayu dan baju kurung. Okey, ni baju Melayu untuk perempuan dan baju? Untuk Melayu. Baju kurung untuk perempuan. Ni baju? Melayu. Ha, baju apa ni? Melayu. Baju Melayu. Okey, very good. Okey, tepuk semangat. Okey, kita tengok kaum India pula. Okey, kaum India, mereka pakai baju? Sari. Okey, ini contoh sari. Okey, yang ni kena pakai. Dia kena lilit-lilit. Ha, yang ni. Yang ni tak jadi baju lagi. Tak lilit lagi. Okey, yang ni sari. Sari. Ha? Okey, kita tengok kaum Cina pula. Kaum Cina pakai baju apa? Gyeongsam. Okey, Fizia tengok ni Fizia. Cantik tak baju ni Fizia? Cantik. Cantik tak semua? Cantik. Okey, ni baju apa? Gyeongsam. Okey, ni baju Gyeongsam. Okey, kita tengok kat hadapan ni. Ini baju? Kurung. Okey, ini baju kurung. Okey, kita sebut sama-sama. Baju kurung. Baju kurung. Okey, semua sebut sama-sama. Baju kurung. Okey, tepuk semangat. Tepuk semangat. Very good. Okey, sekali lagi cikgu dengar tak semangat pun. Tepuk semangat. Very good. Okey, very good. Okay, kita tengok gambar yang seterusnya. Okey, ni baju? Melayu. Melayu. Okey, kita sebut sama-sama. Baju Melayu. Baju Melayu. Okey, kumpulan tiga sebut. Baju Melayu. Okey, kita tengok gambar yang seterusnya. Okey, ni gambar? Sari. Okey, ni gambar sari. Kita sebut sama-sama. Sari. Sari. Okey, kumpulan dua sebut. Sari. Kumpulan empat sebut. Sari. Okey, kita sebut sama-sama. Sari. Okey, kumpulan tiga sebut. Sari. Okey, very good. Kita tengok gambar yang seterusnya. Okey, ni baju? Gyeongsam. Okey, baju Gyeongsam. Okey, kumpulan satu sebut? Gyeongsam. Kumpulan empat sebut? Gyeongsam. Kumpulan tiga? Gyeongsam. Okey, very good. Tepuk semangat sikit. Tepuk semangat. Very good. Sekali lagi. Tepuk semangat. Very good. Okey, semua very good. Okey, ni baju Gyeongsam. Okey, kita tengok. Okey, yang ni cikgu nak adakan aktiviti beli baju raya. Okey, selalunya kalau hari raya kita pakai baju apa? Baju baru kan? Okey, baju baru untuk kita pakai di hari raya. Okey, cikgu nak panggil Fizia. Cikgu nak panggil Aisyah. Dan cikgu nak panggil Putri. Okey, seorang lelaki cikgu nak panggil. Okey, Amsha. Okey, boleh datang ke depan? Okey. Okey, ni Puteri duduk sini. Fizia sini. Okey, Amsha duduk kat sini. Okey, cikgu nak panggil orang yang nak beli baju pula. Okey. Cikgu nak pilih... Ikhwan. Okey, Ikhwan dia beli baju untuk kaum Melayu untuk... Lelaki. Okey, Ikhwan beli. Okey, ni baju apa Ikhwan? Melayu. Okey, betul tak ni? Betul. Okey, dia dipakai oleh? Oleh siapa? Amsha. Oh, dia dipakai oleh Amsha. Okey, pegang Amsha. Okey, Ikhwan boleh duduk. Okey, siapa lagi nak beli baju raya? Saya. Okey, Idina.
Okey, cikgu nak Idina beli baju untuk kaum India. Okey, boleh pilih yang cantik-cantik sikit. Okey, ni baju apa ni? Ha? Sari. Okey, ni baju sari untuk kaum. Kaum apa? Okey, okey, awak boleh pegang. Okey, Idina boleh masuk? Okey. Okey, cikgu nak pilih Ellie pula. Okey, Ellie dia beli baju untuk kaum Cina. Okey. Okey, kaum Cina dia pakai baju? Jangsa. Ah, betul tak Ellie beli ni? Betul. Okey, very good. Okey, Ellie boleh duduk. Okey, seorang lagi. Cikgu nak pilih. Cikgu nak pilih. Idina. Okey dah. Okey, cikgu nak pilih Wafa. Okey, Wafa beli baju untuk kaum Melayu untuk perempuan. Okey, betul tak Wafa beli ni? Ni baju apa Wafa? Guru. Betul tak? Betul. Okey, betul. Okey, Wafa duduk. Okey, kita tengok kat sini. Okey, ni untuk kaum apa ni? Melayu. Melayu untuk orang lelaki. Okey, dia pakai baju Melayu. Ni untuk kau? India. India dia pakai baju? Sari. Okey, ni kau Cina dia pakai? Chongsa. Okey, untuk kau Melayu untuk perempuan dia pakai? Baju kurung. Baju kurung. Okey, very good. Okey, boleh masuk. Terima kasih. Terima kasih. Okey, tepuk semangat untuk semua. Sekali lagi. Okey, cuba kita perhatikan gambar di hadapan ni. Okey, ini makanan utama musim perayaan bagi kaum. Bagi kaum apa ni? Melayu. Yang ni? Okey, Cina. Okey, kita tengok. Okey, kaum Melayu selalunya dia hidangkan makanan apa? Ketupat. Okey, siapa kat sini tahu ketupat diperbuat daripada apa? Okey, kita sebut sama-sama. Ketupat diperbuat daripada? Beras. Beras, pulut dan? Santan. Okey, dimasak. Selepas tu dia? Balut. Oh, dia balut. Dia balut. Ketupat dengan daun? Balut. Okey, siapa nak rasa ketupat? Saya. Okey, semua nak rasa. Kita tengok sedap ke ketupat ni. Okey, ni ketupat. Apa dia ni? Ketupat. Okey, boleh rasa. Okey, ambil tu makan. Sedap tak? Sedap tak? Sedap. Sedap. Okey, boleh makan. Ya, makan betul lah. Sedap tak rasa dia? Suka tak makan ketupat ni? Suka. Okey. Okey, ambil. Okey, boleh makan. Sedap tak? Ha, yang awak makan tu apa dia? Ketupat. Ha, yang awak makan tu ketupat. Ha, semua menggilak jari makan. Okey, untuk kaum India. Okey, kat sini kita tengok untuk kaum India. Kuih apa? Muruku. Okey, kuih muruku. Okey, kat sini ada contoh muruku. Okey, yang ni. Okey, ni dipanggil? Muruku. Okey, cikgu bagi dekat Wafa rasa. Sedap tak? Okey. Rapuh. Rapuh? Okey, sedap. Okey. Okey, kita tengok makanan untuk kaum Cina. Okey, untuk kaum Cina. Kuih dia ialah kuih bulan. Okey. Tengok kat sini. Ni apa dia ni? Ketupat. Okey, kita sebut sama-sama. Ketupat. Ketupat. Okey, tengok Aiman makan ketupat. Sedap tak Aiman? Sedap. Ah, sedap. Okey, makan. Okey, makan. Okey, kita sebut sekali lagi. Ketupat. Ketupat. Okey. Ni gambar apa ni?
Okey, kat sini siapa tahu proses membuat lemang? Okey, proses membuat lemang. Okey, beras pulut kita. Ha, beras pulut dan santan. Lepas tu? Ha, masuk masuk dalam apa? Bulu. Ha, masuk dalam bulu. Lepas tu? Lepas tu dibakar. Okey, tu proses membuat lemang. Okey, kita sebut sama-sama. Lemang. Lemang. Okey, sekali lagi. Lemang. Okey, kumpulan empat sebut lemang. Lemang. Kumpulan satu sebut lemang. Lemang. Okey, kita sebut sama-sama. Lemang. Okey, very good. Okey, ini kuih bulan. Kuih apa ni? Bulan. Okey, kita sebut sama-sama. Kuih bulan. Kuih bulan. Okey, sekali lagi. Okey, kumpulan tiga sebut? Kuih bulan. Kumpulan satu sebut? Kuih bulan. Okey, ni kuih bulan. Okay. Kita tengok gambar yang seterusnya. Okey, ni gambar? Muruku. Gambar apa ni? Muruku. Muruku. Okey, kuih muruku ni dihidangkan sewaktu hari raya? Hari. Ha? Deepavali. Okey, kita sebut sama-sama. Muruku. Muruku. Okey, sekali lagi. Muruku. Okey, kumpulan tiga sebut. Muruku. Okey, very good. Kumpulan satu sebut. Muruku. Okey, tepuk semangat. Tepuk semangat, very good. Tak semangat pun cikgu dengar. Tepuk semangat, very good. Okey, very good. Okey, kat sini cikgu ada kuis. Okey, siapa nak jawab kuis ni angkat tangan? Okey, kuis ni cikgu akan bagi duit raya. Okey, siapa yang dapat jawab cikgu akan bagi duit raya. Okey, dengar elok-elok cikgu baca soalan ni. Okey, namakan kuih masyarakat Melayu sewaktu hari raya. Cikgu tengok. Okey, cikgu tengok Ellie yang angkat dulu tadi. Ketupat. Betul tak kawan-kawan? Betul. Okey, betul ketupat Ellie dapat duit raya. Okey, satu lagi soalan. Dengar elok-elok. Angkat tangan, mulut, duduk diam. Cikgu tengok siapa yang angkat dulu dia jawab. Kalau duduk bising-bising, cikgu tak bagi. Faham? Faham. Okey. Soalan dia, jatuh tangan dulu. Dengar habis soalan cikgu baca. Baru angkat mulut, duduk diam. Okey, namakan pakaian masyarakat India sewaktu hari raya. Cikgu tengok. Putri. Ha? Betul tak kawan-kawan? Betul. Betul. Okey, Putri dapat duit raya. Okey. Tadi cikgu dah ajar tentang apa tadi? Tentang perayaan di Malaysia. Okey, cuba sebut perayaan di Malaysia. Yang pertama. Hari raya. Okey, yang kedua. Yang ketiga. Okey, very good. Semua faham. Okey, kuih untuk masyarakat India apa dia? Muruku. Okey. Okey, semua dah faham apa yang cikgu ajar? Okey, semua bangun. Okey, semua bangun. Semua bangun. Okey, kita buat tepuk semangat. Okey, kita buat sama-sama. Sebab awak dah faham semua, semua very good. Kita tepuk semangat secara beramai-ramai sambil apa? Buat gaya lah. Okey. Tepuk semangat untuk semua. Okey, very good. Boleh duduk. Okey, semua dah faham apa yang cikgu ajar tadi. Okey, boleh duduk.